Bandar Adi. Edisi Sukan malam ini kita mulakan dengan aksi Liga Hoki Malaysia MHL 2023. Pasukan Hoki Terengganu THT berjaya mengekalkan trofi Piala Sumbangsih selepas menewaskan TNB 4-3. Kemenangan itu sekaligus membuktikan THT masih berada di tahap prestasi terbaik musim ini. Dalam aksi tersebut, TNB membuka jaringan pada minit ke-13 melalui Muhammad Azrai Aizad Abu Kamal sebelum Muhammad Fitri Sa'ari menyamakan kedudukan buat THT 7 minit kemudian. Pasukan TNB kemudian kembali mendahului kedudukan jaringan menerusi Syed Muhammad Syafiq Cholan yang bijak memanfaatkan aksi pukulan sudut penalti. Kedudukan mula berubah apabila THT bangkit meledak 2 gol selepas itu untuk mendahului perlawanan 3-2 menerusi pemain import dari Korea Selatan, Jang Jong-hyun dan Shiloh Silverius. Bagaimanapun, perlawanan tersebut terpaksa ditangguhkan buat seketika pada suku masa keempat disebabkan hujan lebat. TNB selepas itu berjaya menyamakan kedudukan selepas perlawanan bersambung pada minit ke-49 menerusi Muhammad Amirul Amizan Azhar. Pemain import THT, Jong-hyun, muncul wira apabila berjaya meledak gol kemenangan pada minit ke-58 melalui pukulan sudut penalti. Kejayaan tersebut membolehkan THT mempertahankan gelaran Piala Sumbangsih yang dimenangi tahun lalu dan 3 mata penuh bagi pembukaan tirai musim ini.